Okay, sebelum ni kamu dah belajar juga sikit-sikit geometri koordinat. Kalau masih ingat, apa benda yang kamu dah belajar dekat tajuk geometri koordinat ni? Apa dia? Dia ada beberapa rumus yang yang dah belajar sebelum ni untuk geometri koordinat. Okay, kita dah belajar geometri koordinat ni dia lebih kepada carta Cartesian tu kan? Yang dalam graf tu. Yang ada X, ada Y. Okay, ada X dan ada Y. Okay. Bila ada titik, bila ada titik. Assalamualaikum cikgu. Salam. Okay. Bila ada carta ni, carta ni, apa yang kamu pernah belajar dengan carta ni? Bila ada dua titik, apa yang kita boleh cari? Titik A, titik B, kita boleh cari apa? Kita boleh cari, kalau dari dua titik, kita boleh cari jarak. Tahu tak? Jarak AB. Okay, so kita ada formula dia. Jarak AB apa formula dia yang pernah belajar? Kalau kita ada dua titik atau satu garis. Garis ada dua titik lah. Okay, kalau dua titik, kita boleh cari jarak AB tu. Lepas tu, kita boleh cari titik tengah dia. Titik tengah AB. Okay, apa formula dia? Ingat tak? Jarak apa formula? Titik tengah apa formula? Kalau kat sini X1, Y1. Ini X2, Y2. Apa formula untuk jarak? Ingat tak? Ingat tak? Cari balik ni. Ni dah pernah belajar ni. Titik tengah? Macam mana titik tengah? Titik tengah senang je kan? Tambah. X1 tambah X2 bahagi 2. Y1 tambah Y2 bahagi 2. So itulah koordinat titik tengah dia. Kalau jarak, okay, dalam dalam senarai formula ada rumus untuk jarak ni. Ni, rumus untuk jarak. X2 tolak X1 kuasa 2 tambah Y2 tolak Y1 kuasa 2 punca kuasa. Okay, so rumus jarak ada dalam formula. Rumus titik tengah pun ada dalam formula. Dan kita akan belajar satu rumus lagi ni, iaitu titik yang membahagi satu tembering pun ada dalam formula. Cumanya sekarang ni, kamu kena tahu macam mana nak guna je lah. Okay, nanti kita akan belajar yang ni untuk bab geometri koordinat at Form 4 ni. Kita akan belajar rumus yang ketiga dalam senarai formula ni. Rumus dan rumus yang keempat ni. Luas segitiga. Okay, luas segitiga ataupun luas poligon. Okay, bila kita tahu luas segitiga, kita boleh buat luas poligon yang lain juga. Okay, so hari ni kita nak tengok balik. Okay, kita nak tengok geometri koordinat, iaitu pembahagi tembering garis. Okay, apa maksud pembahagi tembering garis? Pembahagi tembering garis. Okay, tembering garis tu garis lah. Garis. Garis. Biasanya garis ada ujung dan pangkal dia kan. Okay, so sekarang ni biasanya yang tadi kita belajar tu, yang sebelum ni kita belajar titik tengah je. Titik tengah maksudnya yang tengah-tengah, tengah-tengah, tengah-tengah kan. Cantik jadi bahagi. Tapi sekarang ni macam mana kalau dia membahagi tak sama, tak sama besar. Ha, contohnya kat sini. Ni titik P. Dia membahagi garis tu. Dia membahagi garis tu, tembering garis, tapi ada dia punya nisbah dia. Ni pendek sikit, yang ni panjang sikit. Mungkin ini satu bahagian, ini dua bahagian contohnya kan. Okay, macam mana kita nak bahagi? Kita ada formula dia. Okay, tapi sebelum tu kita tengok dulu. Kita tengok dulu macam mana konsep dia. Okay, tengok latih diri 7.1 ni dia kata, rajah di sebelah menunjukkan satu tembering garis AB yang dibahagikan kepada 12 bahagian yang sama. Di bawah cikgu. Tak nampak? Tak nampak apa? Di bawah bukan di sebelah. Oh, di bawah. Okey. So sini garis dia ada 12 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, ada 12 A dan B kat sini. Titik P kat mana? 1, 2, 3, 4. Ni ialah P. Ni ialah Q. Ni 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ni R. Cikgu. Ke kiri sikit cikgu. Okay. So itu ialah garis dia yang dia bagi kan.
PQR ada kat sana. Ni A, B. Okey, dia kata rajah menunjukkan garis AB ni dibahagi kepada 12 bahagian. PQR ialah titik pembahagian dalam tembiring garis itu. Tentukan kedudukan setiap titik itu berhubung dengan nisbah dia. Tadi ada berapa bahagian? Ni dah macam darjah satu ni anak cikgu belajar ni. Ni ada berapa bahagian tadi? Ada 12 kan? Betul tak? Ada 12 bahagian. Okey, ada 12 bahagian. Jadi kalau titik P ni berada di mana? 1, 2, 3, 4. 4 daripada 12. Betul tak? 4 daripada? Betul. Kata tentukan kedudukan titik itu. So dia berada di mana? 4 daripada 12 maksudnya dia berada di kecil kan berapa? 1. 1 per 3. 1 per 3. 1 per 3 bahagian daripada garis itu. Okey, Q. P tadi kan? 2 60 12. Daripada maksudnya P itu ialah 1 daripada 3. 1 bahagian 1 2 3 4 5 6. 3 bahagian. Oh. 3 ke 4? 3. 3. So Q tu 6 per 12 lah. Okay. Q ialah 6. Q ialah 6 per 12. So 1 per 2 lah. Setengah daripada 3 bahagian. Ini kan sekejap ini 1 bahagian. Ya, 1 daripada 3 bahagian. Okey, cara nak tulis dia kat sini ialah 1 bahagian. Ini ialah 1 bahagian. Ini ialah 2. 3 kan? 1, ni ada 2, 3. Ini ada 2 lah bahagian sini, betul tak? 1 tambah 2, 3. Oh. Kan? Ini cara nak tulis nisbah dia ialah satu untuk P lagi. Kita masih dekat P. Satu nisbah 3. Nisbah 2. Sebab dia dari satu daripada 3 bahagian. Total bahagian dia 3. Ni kan? 1 bahagian 4. Nanti cikgu lukis gambar lain ya. Okey, ni untuk P saja. Ni 1 bahagian, 2 bahagian, 3 bahagian kan? P ni berada di 1 bahagian daripada 3. Yang selebih ni 2 bahagian lagi kan? 1 bahagian, yang lebihnya 2 bahagian. Jadi nisbah dia ialah 1 nisbah 2. Oh, okey. Okey. Okay. Faham. Untuk Q kita lukis lain eh. Untuk Q pula. 6 per 12. 12 tadi kan? 1, 2, 3, 4. Cukup lah. Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ke bawah sikit cikgu. Okay. So tadi gambar dia sekarang kita nak Q kan? Ni A. Q dia dekat mana? 6. Ini kan? Ini ialah Q. Dan ini ialah B. Okey, Q berada di mana? 6 per 12. Q berada di, ini berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan? 6 juga eh? Cikgu salah kira kan? 6 kat sini eh? Kat sini. Ni B dia. Okey, so ini pun 6. Ini 6, ini 6. Jadi Q dia ialah 6 per, berada di 6 per 12 kan? Maksudnya 1 daripada 1 2 bahagian. Okey, kat sini ialah 1 bahagian daripada 2 bahagian. 2 bahagian. Mm-hmm. 3 ni ialah 1 kan? 1 tambah 1, 2 bahagian. Okey, jadi nisbah dia ialah 1 nisbah 1. 2. Ini satu. Ini. Oh, okey. Macam tadi kan? Tengok balik yang tadi. Yang tadi kita dapat tadi 1 daripada 3 bahagian. 3 bahagian. 4 3 bahagian. Jadi P ni hanya 1 bahagian, yang selebihnya tinggal 2. Jadi nisbah dia ialah 1 nisbah 2. 1 nisbah 2. Okey, yang ni untuk Q pula dia ialah 6 daripada 12 tadi kan? Bahagian kita ada 12. 6 12 ialah 1
Nisbah 2. Total bahagian dia ialah 2. Bila kat sini ialah 1, yang tinggal 1 lagi lah. Jadi nisbah dia ialah 1 nisbah 1. Okay, ada lagi tak? R. Okay, R pula. Okay, selain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. R tu kat mana? Sini R. Sini A, ini A, ini B. Okey, berapa ni? Berapa bahagian R tu? Ini sampai B 12 kan? So R dia adalah? 11. 11 kan? 11 daripada 12. Jadi R ni sini daripada sini 11. Yang tinggal berapa? 1. Yang tinggal satu bahagian sebab total bahagian ni ialah 12. Okay, jadi nisbah dia ialah 11 nisbah 1. 11 nisbah 1. Jadi sebenarnya nisbah dia ni 6 kan? Ni 6 bahagian kan? 6 nisbah 6. Tapi kita kecil kan? Jadi 1 nisbah 1. Haa ni tadi. Ni kan? 6 bahagian kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bahagian dengan 6 bahagian. Jadi nisbah dia kita kecilkan jadi 1 nisbah 1. Macam tadi pun sama. Ha, ini sebenarnya tadi berapa? 4. 4 kan? 4 bahagian ni. Nisbah. Ni dah tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 nisbah 8 kita kecilkan jadi 1 nisbah 2. Okay, kita cuma kira bahagian ni lah macam pecahan. Macam pecahan kecil-kecil dulu. Ha, okay. So itu nisbah dia. Ini untuk Q, ini untuk R. Okey, so seterusnya dia kata jika titik S berada pada tembiring garis AB dalam nisbah 5 nisbah 7, tanda dan labelkan kedudukan titik S. Ha, jadi kalau titik S kat mana? S tadi dia kata 5 nisbah 7 ni B ya. Tengok. Lukis balik. 1, 2, 3. Haa ni masalah apa-apa lah. Ya? Yeah? Masalah apa-apa ni? Apa dia? Muka surat 177. Muka surat 177. Ya cikgu ni nak. Okay, so tadi dia kata S tu berada, S tu nisbah dia ialah mana tadi, mana tadi? S. S berada pada nisbah 5 nisbah 7. Okay, kalau kita tambahkan cukup tak 12? 5 tambah 7, 12 kan? 5 tambah 7 ialah 12. Jadi 12 lah ngam garis ni. Dan S berada pada 5 nisbah 7. Ha, jadi kat mana S tu? 5 je lah. 1, 2, 3, 4, 5. Sini ialah S. Betul tak? Ini 5. Ini 5 bahagian. Sini 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So sini 7. Ha, so nisbah dia ialah 5 nisbah 7. Jadi S dia kat situ lah. S berada di sini. Dia suruh tandakan je kan? Suruh tandakan S kat sana. Okay, boleh? Boleh faham? Boleh. Boleh? Nisbah dulu. Sebelum kita masuk kepada rumus lah. Okay, tengok soalan B. Soalan aplikasi sikit lah. Roger tiba menunjukkan titik P yang membahagi seutas tali AB dengan nisbah M nisbah N. Diberi AP sama dengan 10 cm dan AB ialah 35 cm. Okay. Baca je tak tahu kan? Nombor 2 eh. Dia bagi seutas tali AB dan P dekat sini membahagi tali AB dengan nisbah M sampai sini. Dan sini ialah N. N. Oh. Ini ialah N. Okey, lagi apa? Lagi dibagi AP 10 cm. AP ni 10 cm. Dan AB 35. AP 10 cm dan AB 35. Jadi sini berapa? 25. 25 kan? Sini tinggal 25. Okey, soalannya cari nilai M dan N. Jadi M dan N ialah M nisbah N kan?
M nisbah N ialah 10 nisbah 25. Kecilkan 5. A2. 25 kan? Ni total AB 35. Kat sini dah tinggal 25 lah sebab sini 10. Betul tak? Okay, so dia kata cari nilai M dan N. Jadi M dia 10, N dia 25. Okay, kecilkan. Kecilkan 10 dua dengan 25. 2 nisbah 5. Lagi. Bagi 5. Kecilkan. Kecilkan. Bagi 5, 10 bagi 5, 2. 2. 25 bagi 5? 5. 5. Jadi dia nak nilai apa? Dia nak nilai M dan N. Jadi M dia 2, N dia 5. Okey B, huraikan kedudukan P di atas tali itu berhubung dengan nisbah dia. Okey, macam tadi lah ayat dia apa? Maksudnya membahagi tali AB dengan nisbah 2 nisbah 5. Okey, ayat tadi. Ayat panjang tadi. P membahagi tali AB dengan nisbah 2 nisbah 5. Okey. C. Ni B eh. C. Jika tali itu diletakkan di atas paksi X pada catas-catas dengan keadaan A ialah asalan dan koordinat B ialah 21, tentukan koordinat bagi P. Okey. Lukis lain ya. Tali ni tadi AB. KB sini P. Kalau diletakkan dekat catak koordinat kat sini. Okey, kat sini kan. Ni Y. So sini dia kata A berada di asalan. Kosong lah. Okay, A berada di asalan. Dan B itu ialah 21 kosong. B ni ialah 21 kosong. Maksudnya X dia 21 kat sini kan? Okay. Tadi kita kata AB tadi. AB tadi berapa bahagian ni? Ni, M dengan N tadi kan? Dia membahagi tadi ialah dengan M dan N. M dan N. Sini 2. Sini 5. Jadi total dia berapa? 7. 7 kan? Total dia ialah 7. Ni tambahkan 2 tambah 5 ialah 7. Jadi sini 7. Sampai dekat B ni 7 itu ialah 21 koordinat dia. Okay. Ha, 7 tu ialah 21. Jadi kalau satu bahagian berapa? 3. 3 kan? Ini ada berapa bahagian? 6. P ni ada berapa bahagian? 2 kan? 2. Satu bahagian tadi 3. Kalau 2 bahagian? Ni ada 7 kan? Di 2 tambah 5, 7. 7 bahagian tambah dengan 21. Jadi kalau 1 bahagian 3. 3. P 6. P ni 2 bahagian. Kan? 2 bahagian. Jadi P ni 2 kali 3. Mana dia nak tulis? P 2 bahagian. Jadi 2 kali 3 sama dengan 6. Jadi kat sini 6 kosong. Y-nya kosong. Jadi P ialah 6 kosong. So yang 5 tu 15 kosong lah. Mana? 5 tu 15 kosong lah koordinat dia. Mana? No, tak. P, B dah campur lah. Kan? Oh, B dah campur. Tambah 6, 1. Oh, nice. Tapi panjang dia 15 lah tinggal. Okay, panjang dia tinggal 15. Okay, so kita tengok nisbah dulu tadi. Sebelum kita tengok formula dia. Setakat ni boleh faham tak? Faham. Oh, boleh tak menangkan yang C tu? C? C? Haa. Okay, C. Sempit sangat kan? Cuba kat sini pula. C. Okay. Tadi ni apa tadi? A kan? A, B dan sini ialah P. Dan dia ke tadi? Okey, ini tadi M. Ini tadi N. Okey, dari B, ni C eh. Dari B kita dapat tadi M dia berapa tadi? 2, N dia ialah 5.
Jadi jumlah dia adalah 7 bahagian. Maksudnya AB ni ada 7 bahagian. Kat sini ada 2. Kat sini ada 5. Dan dia kata kat sini B tu, koordinat B ialah 21, 0. Kalaulah dia kata, katakan A ni ialah asalan. Ni Y, ni X kan? Asalan tu ialah 0, 0 lah. 0, 0. A tu berada pada X 0. Okey, dan B ni berada pada X 21. Dan dia cakap tadi MN tu nisbah dia ialah 25. Maksudnya kat sini ada 7 bahagian. 7 bahagian nilainya ialah 21. Kalau 1 bahagian, 7 bahagian 21. Kalau 1 bahagian, berapa? 21 bahagi 7. Maksudnya nilainya ialah 3. 3 unit lah. 7 bahagian tadi 21 unit. Yang ni kan? 7 bahagian ni 21 unit. Kalau 1 bahagian 3 unit. P ni berapa bahagian? P ni ada 2 bahagian. Ni 2 bahagian. Okay. So P 2 bahagian. Jadi 2 bahagian sama dengan 2. Kalau 1 bahagian 3. Kalau 2 bahagian kali 3. 6 unit. Jadi koordinat untuk P ialah 6, 0. Y dia 0 lah sebab dia satu garis kan. Ni Y. Ni X. Jadi dapatlah koordinat P dia ialah 6, 0. Boleh? Boleh. Okay. Kadang-kadang dia tanya dalam bentuk macam ni lah. Dia tak tanya terus dalam kata dia. So kita fikirlah macam mana kita pindahkan pada carta. Lepas tu kita bayangkan dia sebagai koordinat kan. Jadi dia akan ada nisbah. Macam ni nisbah lah ni. Kan nisbah. Ini nisbah dia. Dia bagi nilai 21. Kalau tadi mula-mula tadi soalan yang asal tadi berapa panjang ni? Ni kan? 35. Asal dia 35 ni. Tapi dia tak pakai dah soalan A, dia pakai soalan C jika B tu 21 pula. Tapi nisbah ni nisbah yang sama, MN. MN juga. MN 25 juga. Tapi dia dah tukar nilai AB ni. Okay. Boleh teruskan? Boleh. Okay, so sekarang ni sebenarnya dia ada rumus. Okay, rumus dia ni lah tadi. Rumus ni. Nanti. Ni. Rumus dia. Titik yang membahagi satu tembiring garis ialah nisbah tadilah nx1 tambah mx2 bahagi n tambah n untuk koordinat x, dan untuk koordinat y ny1 tambah my2 bahagi m tambah n untuk koordinat y. Okey, apa benda tu? Okey, kalau kita ada satu garis tadi, macam tadilah. Kalau kita ada satu garis, garis AB. Dan kita ada satu pembahagi, pembahagi kat situ, P lah katakan. P kat situ. Macam ni kita nak tahu koordinat P ni. Kalau nak tahu koordinat P, kita mesti tahu nisbah dia bahagi tu berapa. Nisbah dia apa? Nisbah dia M, nisbah N. Ya? M dari sini sampai sini. Nisbah N. Okay, nisbah N. Dan titik AB ni mesti tahu juga. So ini ialah X1. Y1, B ni ialah X2, Y2. Wah, kecerunan. Tak apa. Kecerunan. So P ni ialah SY lah yang kita nak cari tadi. Jadi formula dia tadi, itulah formula dia tadi. Formula nak cari P ni, nak cari titik P ni, titik yang membahagi garis AB ni tadi ialah, formula dia apa tadi? N, ni nisbah N. N dia darab dia silang. N darab sini, M darab sini. Oh. N darab dengan X1 tambah N darab X2 bahagi M tambah N. Y pun sama. N darab Y1 tambah M. N darab Y2 N, okay. M tambah N. Okay, dia bersilang. Bahagi dia. Jadi kenapa sekarang ni, bila kamu dapat garis, kamu label dulu mana M, mana N, mana X1, mana Y1. Baru masukkan dalam formula. Sebab ada orang dia boleh je, dia boleh tengok, dia termasuk. Tapi cikgu takut tersalah masuk. Sebab dia bersilang kan?
Dia bersilang macam ni, takut tersalah masuk. Jadi Cikgu, lebih tu yang MX1 eh, yang tu. Apa dia? Tu MX1 eh. Yang ni, yang ni, yang kiri tu. Yang ni, yang PXY sembilan. Oh, okey, okey. Dia terbalik lah, dia terbalik. Maksudnya yang ni boleh terbalik lah, kalau nak M kat depan pun boleh. Tapi dia dengan S2. Kan, dia terbalik. Oh, okey, okey. Okay. Sebab dia tambah je. Kan, dia tambah. Kalau nak terbalik pun boleh. Kalau kamu nak tulis dulu, nak tulis nak darat ni dulu, boleh juga. M, X2, tambah N, X1. Ha, boleh juga. Terbalik. Sebab dia tambah boleh, tak ada masalah. Okay, ini N, Y2. Eh, ni terbalik. Eh, ni salah eh. Ni N, ni N. Ni oh, saya pelik. N, Y1 tambah apa dengan M tambah N. Okay. Itu je rumus dia. So sekarang ni kamu kena tahu kedudukan ni dulu, label dulu, barulah masukkan dalam rumus. Okey, jom kita cuba satu. Kita cuba satu dulu. Latih diri 7.2. Muka surat 180. Titik P membahagi, titik P membahagi tembereng garis yang menyambungkan A dan titik B. Berikut dengan nisbah yang diberi. Cari koordinat P. Ha, eh, dia tak bagi gambar kan? Jadi, kalau blur-blur lagi, lukislah gambar sendiri. Okey, nisbah dia ialah 3 nisbah 2. Okey, so kamu lukislah sendiri. Lukis je. Sengit ke, tegak ke? A. 3, 7. B. Negatif 7, 2. Macam tak logik kan B kat sini. Patutnya B kat sini, betul tak? Ah, tapi tak apa. Kita lakar je kan? Okey, lepas tu titik P yang kita nak cari. Nisbah dia ialah 3 nisbah 2. 2 lepas tu 3, 7. 3 macam tu lah, tak silap. Tu kan kamu label siap-siap dulu. Yang ni N. N, X1, Y1. X2 by 2. X2, Y2. Barulah kamu masukkan dalam formula. Formula tu boleh je tengok. Kan? Sebab apa cikgu kata boleh tengok? Sebab tak payah hafal kan? Tak payah hafal sebab dia ada dalam senarai formula. Ha, cuma nak tahu nak guna je macam mana. Jadi kamu label siap-siap dulu. Label dulu. Lepas tu tulis. Tulis semula formula dia. Untuk tak nak apa ni? Tak nak tersalah. Ha, kalau cikgu, cikgu suka tulis balik. Tulis balik. Ha, cikgu yang tua-tua ni pun tulis balik. Supaya kita tak tersilap. Ha, dah tulis, barulah kita masukkan nilai dia. Ha, N apa? 2. X1, 3. Tambah M, 3. X2, negatif 7. So dengan 3 tambah 2. N, 2. Y1, 7. Tambah M, 3. Y2, 2. Per dengan M tambah N. Ha, macam tu. Tulis balik. Barulah kira. Okey, bila kita dah tulis baik formula, kita dah ada label kat sini, cikgu insyaAllah memang takkan salah lah sebab kamu tengok saya satu kan. Tapi kalau kamu tak label ni, cikgu confirm mesti ada tercicir mana-mana, tersalah, tersasul, tertulis dua kali atau macam mana. Okey, jadi eloknya tulislah dulu, labelkan dulu dengan pen lain. Lepas tu masukkan, barulah campakkan dalam formula. Lepas tu kira lah. 6 tolak negatif 3, 4. Negatif 3, 4. Ha, negatif 3. 4. Ini negatif 15 kan? Bagi 5. Negatif 3. Sini 4. 14 tambah 6, 20 bagi 5 ya. 4. So dapat ni. Okay, ini skip pun tak apa. Ini nak skip pun boleh. Cikgu kena labelkan ke? Dia punya X sama dengan negatif 3, Y dia sama dengan 4 ke, biar macam tu je? Ha, biar macam ni. Sebab dia nak apa? Soalannya nak titik P. So inilah titik P. Okay. Kalau titik P mesti dalam bentuk koordinat lah. Cari koordinat titik P. So macam ni lah. Tak payah tulis X ni, dia 3, Y 4 tak payah. Sebab dia nak koordinat titik P. Titik yang membahagi garis AB tadi. Okay? Ada soalan? Ada soalan? Nak tanya? Tak nampak eh. Okay, tengok dulu cikgu bagi. Tengok-tengok dulu.
Okey, nanti kamu akan buat B dengan C lah. Okey, cikgu. C tu lain kan? B dan C. Dia bagi nisbah dia 2AP nisbah PB. Ini dia bagi terus kan? 3 nisbah 2. Sekarang dia bagi 2AP nisbah PB. Okey, jom kita tengoklah. Nanti menggagau. B. Titik A, negatif 4, negatif 1. Titik B, 2, 5. Nisbah dia 2AP, nisbah PB. Haa, nisbahnya apa? 2 nisbah 1 ke? Bahalah ni. 2AP, nisbah PB. Okey, maksudnya kat sini ini 2 kan? 2AP, PB ni ialah 1 ke? Tak ada nombor 1 lah kan? 2AP nisbah PB. Maksudnya kat sini AP nisbah kita tukar pada bahagi, bahagi per PB. AP nisbah PB sama dengan 2 nisbah 1. Betul? Ambil nombor. Nombor dengan nombor, huruf dengan huruf. AP nisbah PB sama dengan 2 nisbah 1. Ha, kan? Bila kita terbalikkan, balikkan dia jadi 1AP sama dengan 2PB. Kita balikkan ni. Yang ni tadi, cikgu terangkan tadi. Maksud dia ialah kat sini. Dia kata 2AP nisbah PB ni, AP ni pendek. 2 kali AP. Maksudnya kat sini akan ada 2 kali AP. Ni AP, AP, AP. 2AP sama dengan PB. PB ni panjang. 2AP, AP, AP baru dapat 1PB. Maksudnya AP ni satu bahagian je sebenarnya. Yang ni ada 2 kali AP. Ni ada 2AP. Ini 1AP je. Boleh? Faham tak? PB tu boleh, macam boleh. 2 kali AP lah. Ya, yeah, PB ni 2 kali AP sebenarnya. Ha, kita nampak macam biasanya salah macam tu lah. Dia dibagi macam ni, kita terus ambil nisbah dia ialah 2 nisbah 1. Ha, tapi tak betul sebenarnya. Okey, dia menceritakan PB tu adalah panjangnya 2 kali AP. Ha, 2 kali ganda AP. Maksudnya AP tu yang pendek. AP tu yang pendek sebab AP ni ada 2 kali dekat PB kat sini. Ha. Betul? Okey. Kalau C, cuba kita tengok C. 3AP nisbah 2PB. Maksudnya? 3AP tu sama dengan 2 dia. Macam mana? Tak dengar. Macam cikgu kata tadi lah, 3AP nisbah 2PB. Lepas tu AP per PB, lepas tu sama dengan 3/2. Kita kan C dulu eh. Okey. Okey, ada soalan? Tak ada. Berhenti kelas kat sini. Okey, cuba buat sampai C. Hari Jumaat, kita sambung. Nanti cikgu share lah dalam kerjanya. Dan kalau tak faham juga, hari Jumaat tanya. Okey.